Sana jauh.
Air batu. Mana batu? Air ni dah ambil dah. Air mana? Itu tempat. Masaknya jauh sangat. Kalau dekat sini senang sikit tengok. Thank you.
ada ni? Ma, roti apa ni? Roti kaya, makan je rasa. Ha? Dah habis? Nak oh. lagi? Jangan dulu masa dulu sekarang. Dulu masa dulu.